good morning, dokter. Terima kasih. Hari ini Misi datang sini nak ajar cara kebersihan diri. Misi nak tanya pagi ni siapa yang datang sekolah mandi? Saya. Yang tak angkat tangan tu tak mandi ya? Siapa nak mandi? Tengok. Siapa yang nak mandi? Siapa tak angkat tangan tu? Okey. Adik-adik tahu tak? Satu hari. Mandi bagus. Satu hari kita kena mandi berapa kali? Berapa kali ni? 5 kali. Oh, 5 kali banyak tu. Bila 5 kali mandi tu waktu bila? Malam ya siap. Okey, satu hari kita mandi hanya 2 kali ataupun 3 kali. Masa mandi bila? Bangun tidur pagi, sebelum pergi sekolah kita mandi kan? Okey. Balik sekolah tengah hari mandi tak? Mandi. Petang kita main-main tak kat padang? Ada main-main tak petang-petang? Pagi yang petang-petang tu kan? Lepas main kita mandi juga sebab badan kita berpeluh, kotor, ada kuman kan. Okey, kita mandi tujuannya untuk bersihkan diri kita daripada kuman. Betul? Okey. Satu hari gosok gigi berapa kali? 5 kali. Ha? Mandi. 3 kali. Bangun tidur, gosok gigi. Kan? Okey. Lepas makan gosok gigi tak? Sebelum tidur? Siapa gosok gigi sebelum tidur angkat tangan? Ramainya. Tengok gigi. Tengok gigi. Siapa gigi ada gigi-gigi yang cantik? Siapa gigi cantik? Tak gosok gigi betul-betul. Lepas ni gosok gigi ya. Okey, masa mandi tadi shampoo kepala tak? Tadi shampoo kepala tak? Siapa shampoo kepala? Siapa tak shampoo kepala? Semua sama lah. Shampoo tangan, shampoo kepala pun kat tangan ya. Okey. Okey, lepas sekarang ni Misi akan ajar cara cuci tangan. Okey, kita cuci tangan waktu bila? Sebelum makan cuci tangan. Lepas makan kita buat apa? Kita cuci tak? Selepas makan cuci tangan. Okey, kalau sekarang kita batuk. Tutup tak mulut? Kita batuk tutup mulut pakai tangan kan? Lepas tu basuh tak tangan tu? Okey, kita kena cuci tangan. Kalau kita batuk, kita tutup mulut kan? Lepas tu kita perlu cuci tangan. Lagi satu, kalau kita bersin, kacau. Tutup tak mulut? Tutup tak? Tutupkan. So, tangan ada kuman tak? Ada kuman kan pun kena cuci tangan juga. Faham adik-adik? Masa bila nak cuci tangan? Makan sebelum makan, selepas makan, selepas bersin, selepas batuk. Satu lagi, selepas kita keluar daripada tandas. Cuci tak keluar daripada tandas? Cuci. Ingat tak? Boleh ulang tak 5 ni? Waktu bila nak cuci tangan? Bila? 1. Sebelum
Makan. Jawab kuat-kuat. Pandai-pandai semua ni kena jawab kuat-kuat. Lepas yang kedua. Selepas. Makan. Yang ketiga. Selepas batuk. Yang keempat. Selepas bersih. Yang kelima. Keluar tandas. Okey. Tengoklah, di sini dah ajar cara yang betul cuci tangan. Okey, angkat tangan. Angkat tangan. Semua angkat tangan. Okey, mula-mula kita ambil tangan. Dan letak bawah air. Lepas tu, taruh sabun. Ambil sabun. Buat-buat. Lepas tu, buat macam ni. Cuci. Bilang 10 kali.